So itulah ceritanya jagung harvest gone wrong. Padahal dah excited dah bila keluar tengok jagung dah masak, nampak macam dah boleh tuai kan. Dah dalam berapa bulan, 3 bulan. So okey lah, tapi lepas tu sayang. Tunggulah besar sikit. Last petik buka, sampai dah bukan setakat kering, sampai keluar anak pokok. Dekat jagungnya, dekat benih jagung dah jadi benih lah, senang kata. So moral of the story, jangan sayang. Kalau sayang nanti terus tak boleh makan. Baik, cukup time, harvest lah. Bolehlah jadi jagung rebus ke, cok jagung ke. Ini wassalamu. So tak apa, jumpa lagi di next kebun vlog. Bye bye. Selamat hujung minggu.